Bismillahirrahmanirrahim. Bagi menyempurnakan titah perintah Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, setelah diperkenankan oleh Duli-Duli Yang Maha Mulia Raja-Raja, maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh Hari Raya Puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia ialah pada hari Isnin 2 Mei tahun 2022. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Jaga baik-baik. Baik, dengan pengumuman itu tadi, maka sahihlah umat Islam di Malaysia akan menyambut Aidilfitri esok 2 Mei, Isnin. Ya, rasa nak balik sekarang ke masa rumah dan masa rendang. Apapun.